Fun time with me. A. Alpukat. B. Belimbing. C. Cherry. D. Delima. E. Ember. F. Fosil. G. Gurita. H. Hiu. I. Ikan. J. Jeruk. K. Kupu-kupu. L. Leci. M. Mangga. N. Nanas. O. Openg. P. Pisang. H. Queens. R. Rambutan. S. Strawberry. T. Teripang. U. Udang. V. Vas. W. Wereng. X. Xylophone. Y. Yoyo. Z. Zebra. Belajar mengenal huruf. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Luar biasa! A. Yuk belajar huruf dan benda. A. Apel. B. Buku. C. Cabe. D. Daun. E. Elang. F. Foto. G. Gajah. H. Hiu. I. Iguana. J. Jeruk. K. Kerbau. L. Lampu. M. Mangga. N. Nanas. O. Obor. P. Palu. Q. Quran. R. Robot. S. Sepatu. T. Tomat. U. Ular. V. Vas. W. Wortel. X. X-ray. Y. Yoyo. Z. Zebra. A. Alpukat. B. Belimbing. C. Cherry. D. Delima. E. Ember. F. Fosil. G. Gurita. H. Hiu. I. Ikan. J. Jeruk. K. Kupu-kupu. L. Leci. M. Mangga. N. Nanas. O. Openg. P. Pisang. H. Queens. R.
rambutan. S, strawberry. T, teripang. U, udang. V, vas. W, wereng. X, xylophone. Y, yo-yo. Z, zebra. Belajar mengenal huruf. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Luar biasa! Yuk belajar huruf dan benda. A, apel. B, buku. C, cabe. D, daun. E, elang. F, foto. G, gajah. H, hiu. I, iguana. J, jeruk. K, kerbau. L, lampu. M, mangga. N, nanas. O, obor. P, palu. Q, Quran. R, robot. S, sepatu. T, tomat. U, ular. V, vas. W, wortel. X, X-ray. Y, yo-yo. Z, zebra. Sampai jumpa lagi.